Sejuta ringgit berjaya dikumpul Humanitarian Care Malaysia, MyCare, untuk disalurkan kepada Palestin. Pengurus MyCare Johor, Rozi Abdul Ghani, berkata ia melibatkan bantuan kewangan, perubatan dan juga makanan. Alhamdulillah, MyCare telah pun menyalurkan pada peringkat fasa yang pertama RM500,000 dan peringkat yang kedua kita bersama dengan Wisma Putra telah menyalurkan sumbangan dari sudut perubatan juga RM500,000. So, sekarang ini kita telah menyalurkan, MyCare sendiri telah menyalurkan sebanyak RM1 juta. Sementara itu, Ahli Parlimen Pulai Suhaizan Kayat berkata himpunan Aman Solidariti wajar diteruskan bagi menzahirkan solidariti kepada Palestin. Di PPR Kempas Permai, kira-kira 1,000 penduduk berhimpun secara aman sebagai tanda solidariti kepada Palestin.